Sabah, Malaysia Sabah Ranau. Town area mana tu? Berapa high range area mana mall kan mana tu? Jadi nombor kurang video la, itu aja tu. Ini bagi orang ni kerja mana? Sampai tu mana? Ini kalau ada orang lari kaji mana? Malah proses itu target tel, atau telinga itu mana malah suri proses terurudi. Di perut tu, ngarai manja mudik kerajaan malah kaji mana anu malu. Okay. Okay, video ini ke. Jangan lupa like, comment, share, bell button, click. Okay, bye.